Salam sejahtera dan salam satu Malaysia kepada semua patron-patron GMM, Murtad dan Murtadin, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Ini semua termasuklah ya, rakan-rakan kita beragama Islam, Kristian, Buddha, Hindu dan sebagainya. Jadi Encik Murtad hari ini buat podcast episod kedua Bertajuk, adakah patut seorang Islam patut mengeluarkan uh, orang kata apa statement uh, bahawa kalau dah murtad bolehkah dibunuh? Ha, jadi, kenapa Encik Murtad pilih tajuk ini? Hari ini Encik Murtad tidur lah, letih. letih. Tidur, bangun, pagi. Biasanya setiap pagi Cik Murtad Ada set Ada set dia ha? Cik Murtad set dekat phone Cik Murtad Apa-apa email-email yang penting tu Cik Murtad akan dapat lah Bisa kata Kalau Siapa-siapa ha, memerlukan bantuan Yang emergency tu semua ha, Kita mesti sistem akan filter Dia akan hantar dekat Cik Murtad direct Yang lain semua Admin-admin kita yang akan jaga Jadi Cik Murtad pun tengok lah Biasa tengok Lepas tu tengok komen Uh, Encik uh, Mokta pun tengoklah dekat YouTube komen juga kan Tiba-tiba dekat Facebook Encik ada adalah kan komen Komen tu komen biasa saja. Komen seperti Ada konvoy tentera Malaysia ATM uh, Dia berkonvoy ramai-ramai dekat jalan raya Menggunakan kenderaan-kenderaan yang lama uh, Kalau tidak silap Kenderaan yang tahun agak 19, 19 Lebih daripada 1950 jugalah jadi Encik Murtad komen kat sana, pakai profil Encik Murtad. EM uh, kata kat sana, uh, kesian anggota-anggota ATM kita kat Malaysia sebab menggunakan aset-aset lama. Sebab ahli politik tu pun sibuk mengenai hal-hal Palestin, Hal-hal negara tu diabaikan. Yang paling pentingnya hal security Malaysia iaitu dari aspek ke tenteraan dan juga... Uh, penaik tarafan uh, aset-aset Malaysia yang kita ada sekarang ni. Untuk uh, ini tentang out of the topic sikit, Cik Motak nak bagi tahu juga lah ya. Cik Motak kat sini uh, bekerja dengan ketent bukan ketenteraan lah, sistem-sistem ketenteraan uh, aviation, nautical dan aviation punya sistem uh, support services lah Encik Motak kerja kat sini bermaksud kalau sesiapa yang menggunakan sistem yang beli daripada sub Sub kan salah satu buat jet-jet kapal terbang tempoh Kita ada Gripen E, Gripen F So macam murtad jadi support services lah kerja kat sini eh Aa, jadi bila kita ada pihak-pihak datang daripada sesuatu negara Ataupun teknikal mereka hubungi kita Kita akan buat troubleshooting Kita akan buat lah Kita ada kita punya orang kata apa Uh, Prosedur-prosedur yang kita akan bantu uh, Jadi kita pun akanlah diberikan Sedikit sebanyak tentang uh, Apa dia Teknologi-teknologi ketenteraan Di Sweden lah ya eh. Jadi Encik Murtad pun sedikit sebanyak lah tak, tak adalah tira sangat tapi boleh lah jadi uh, bila Cik Murtad tengok konsep memang betullah Malaysia ni Malaysia yang tengah maju tetapi agak lama ya Malaysia dah maju ni dulu Malaysia merupakan orang kata apa negara yang paling maju di, teng uh, di, uh, di SCA, Asia Tenggara di SEA Asia tapi sekarang ni Malaysia dah agak mundur sebab ahli politik kita sibuk nak bantu makcik-makcik anak-anak dekat Palestin uh, hal ekspek negara tu telah diabaikan jadi bila Encik Murtad tengok kat sini tu sedih juga lah. Hari tu Encik Murtad ada juga post dekat Facebook. Apa yang aa, kerajaan Sweden tengah buat untuk rakyat-rakyat dia ya. Termasuk Encik, ya, Encik Murtad juga sebab Encik Murtad kat sini. So agak sedih lah nak, nak fikir sebab kenapa Malaysia tak fikir macam ni. Dekat sini uh, ketua tentera dia sediakan bunker. Kita ada bunker bermaksud terowong bawah tanah yang bilik bawah tanah yang akan digunakan sebagai perisai masa uh, bom nuklear ataupun bom-bom dijatuhkan ataupun digugurkan. <coughs> Dekat Sweden, misal kata kalau ada pertempuran sebab ramai yang tengah risau sekarang ni, uh, PD3 perang dunia ketiga akan mungkin berlaku sebab Rusia dah mula masuk Lautan Balkan dengan uh, orang kata apa Lautan Finland. Dia dah mula masuk Rusia sebab dia nak, dia kata orang kata apa dia kata uh, NATO yang masuk dulu. Sebenarnya Rusia ni pun bukannya orang ni baik sangat. Ini benda yang betul dia tak kita tak tahu berita macam mana sampai ke Malaysia. Uh, pasukan khas Sweden dan juga pasukan khas NATO dan EU European Union mereka ada simpan lah rada-rada tertentu dengan kapal-kapal selam dekat perairan Balkan bermaksud dia tak nak bagi Rusia masuk kapal-kapal selam ke kapal yang masuk ke kawasan EU tetapi uh, Vladimir Putin ni dihantar kapal-kapal uh, selam dia tu masuk ke perairan Balkan jadi banyak sistem detect ya jadi adalah mereka dah buat persiapan seperti ada bunker nuklear jadi setiap hari Isnin dia akan ada siren kita akan ada setiap setiap kawasan lah kita ada kan Malaysia kan kita ada negeri-negeri kat kat Sweden ni pun ada negeri tapi kita tak panggil ke negeri kita panggil county banyak-banyak lah kita ada setiap county ni dia ada kerajaan dia sendiri bermaksud uh, orang kata apa perbandaran ya macam di BKL so mereka akan yang beruruskan untuk set up signal-signal kat sini bermaksud ada siren setiap hari Senin tu dia adalah siren yang sangat panjang untuk dalam uh, setengah jam so bermaksud misal kata ada masalah siren akan dibunyikan tak kisahlah kau tu siapa kena masuk ke bangka ataupun terowong bawah tanah bila arahan dikeluarkan. Ya? Jadi, yang ni adalah praktis-praktis yang digunakan oleh kerajaan Sweden untuk menangani ataupun menjaga hak aa, warga negara dia ataupun manusia yang menetap dekat sini. Jadi, Encik Murtad pun Dah dapat akses nak masuk. Jadi, setiap orang tu adalah dia punya bangka sendiri. Dia akan bagi nombor. So, dia ada bangka yang terdekat. Itu ha, semua dia akan buat. Jadi, dari expect ketenteraan pun mereka dah siap sedialah. Ya. Dia siap sedia simpan kapal tempur dia. Biasanya, kat Sweden sekarang ni dia mula pakai grip pen. Dia buat sendiri. Dia tak beli daripada Amerika Syarikat. Sebab dia nak keluarkan sendiri. Dan mereka... Uh, mereka confident lah Dia kata Gripen E Jazz yes, Dengan F Boleh bertempur Jadi mereka simpan dekat Parking-parking uh, kereta Kita dah parking-parking kereta Dia convertkan Jadi parking-parking Dekat Kereta tu dimasukkan kapal terbang ni Lepas tu Dia ada kereta kebal Dia masuk ke kereta kebal Dia dah standby So misal kata Ada pertempuran berlaku Ataupun Rusia Sudah masuk Sempadan Finland Sweden akan melancarkan Serangan balik Uh, sebanyak 1,200 kapal boleh dinaikkan Itu yang dijanjikan oleh uh, Panglima Tentera kat sini Dia kata 1,200 jet tempur boleh naik immediately Dengan tanker-tanker dengan long range artillery Akan digunakan Dan pasukan Israel Terima kasih kepada kerajaan Thank you very much for the Israel government uh, Sebab mereka supplykan uh, Iron Dome dekat Sweden juga Dia kata dia nak supply more melalui kedutaan Israel dia supplykan uh, iron dome battery pack bermaksud dalam satu range tu dia ada dia kan iron, dia kan rupa dia macam lock roket pelancar jadi bila balistik masuk dia akan lancar seperti semua tahu iron dome so dia nak supply dekat Sweden juga uh, lepas tu negara-negara yang bersekutu seperti Amerika Syarikat dia dah bawa masuk Raptor 22 uh, Lockheed Martin dia dah parking dekat Gotland Lepas tu ada beberapa aspek keteteraan, aset-aset keteteraan boleh pakai Dia, dia stand by. Tapi bila benda-benda ni, bila Encik Murtad sendiri yang tengah experience benda ni, Encik Murtad nampak tau. Dia akan bawa kapal, dia tarik kapal, dia akan bawa kita kebal. Sedih Encik Murtad tengok sebab kerajaan Malaysia dia tak pentingkan langsung rakyat-rakyat Malaysia. Ini serius. Lagi satu, ini benda yang betul ya. Masa Encik Murtad dulu ya. Eh, Dekat TLDM Ini benda tipu, Saya tak tipu Benda betul masa Encik Murtad bertugas di markas ok TLDM helikopter-helikopter yang ada dekat sana semua bukan untuk rakyat kita untuk ahli politik dan VVIP sahaja di manakah standard kita benda yang semua orang tahulah helikopter-helikopter kat TLDM kat UDM Pekalanuri Nuri Ataupun menggunakan mana-mana lah Tak kisahlah Raja Wali ke apa ke Dekat Sabah Sarawak semua Semua helikopter tu bukan untuk menyelamatkan rakyat Untuk menyelamatkan VVIP Misal kata kalau dah dikena serang Ataupun apa-apa VVIP ni akan dikeluarkan daripada Malaysia Ini benda yang betul Saya tak tahu berapa ramai yang tahu Ini benda yang betul Kapal-kapal ha? yang kita ada tu Dekat Malaysia semua sudah audit ada pun satu dua lah jenis kelas leku like jebat pun itu pun lebih kurang dia dah upgrade-upgrade sikit tapi setakat boleh tempuh dengan Sulu sajalah. Tentera Sulu yang bawa pakai parang dengan M16 tu bolehlah. Kalau dia pakai roket-roket pelancar tu habis Malaysia. Okay. Mungkin ramai yang kata kita ada Sukhoi. Dia kata kita ada jet Sukhoi daripada Rusia memang teknologi tinggi teknologi itu. Saya cakap ya kita walaupun ada Sukhoi ke apa benda. Kelas yang kita ada tu, pelancar yang kita ada, roket yang kita ada tu, dia ada kelas tau. Setiap kelas, dia ada pelancar dia, dia ada roket dia yang akan digunakan. Setiap kapal terbang tempur ni, walaupun dia dia macam ni, saya nak lebih lebih simplify. Kita ada Protosaga, kita beli daripada Proton. Tapi Protosaga tu, dia spek yang paling bawah kan, ada yang spek yang paling bawah. Spek paling bawah yang sekarang kita gunakan. Mungkin kita pakai spek kedua. Tapi dia punya tier tu, dia ada banyak tau. Tier dia banyak. Dia depend kepada upgrade yang kita pakai. Macam mana jenis launcher jauh. Air to air, air to air, apa orang kata. Missile yang kita boleh tembak daripada atas. Macam-macam dia ada. Masalahnya, adakah Malaysia berani tempuh PD3? Perang Dunia Ketiga. Jawapan Encik Murtad saya tak tahu, kita tak tahu Kemungkinan ahli-ahli kita ramai Kita ada ramai ATM Saya risau untuk setiap insan dekat ATM Ini hak betul ya Walaupun Encik, Encik Murtad memang dah murtad keluar daripada agama Agama Encik Murtad dah tak sama dengan agama rasmi Malaysia Encik Murtad risau sangat untuk setiap anggota-anggota ATM dekat Malaysia Ini benar, -benar betul fokus-fokus yang dikeluarkan oleh ketenteraan Sweden, ketenteraan Amerika, ketenteraan Israel, ketenteraan EU yang kita ada NATO, NATO ataupun OTAN. Data saya tengok saya pun takut. Sebab dah tak ada dah pakai tembak-tembak semua dah tak ada dah. Kita kita tetap pakai lagi senjata-senjata. Memang pentinglah kita senjata nak pakai untuk ground force. Ground force tu penting kita pakai senjata, kita pakai telari, okey. Sekarang teknologi dah tinggi Mereka dah tak pakai itu Cuba lihat China China tu dah, dah, dah maju sangat Bila China dah maju Malaysia pun kena bersedia, bersedia ya. Kita bukan tak ada duit Kita ada banyak duit Reserve kita ada lagi Kita boleh buat uh, Budget Bajet lebih kepada ketenteraan Tapi tak ada Ahli politik tu sibuk Gatal sangat bontok dia Nak supply dekat Jakim Tuan-tuan tuan tuan dan puan-puan tahu tak bajet dekat Jakim tu berbilion-bilion ringgit rakyat Malaysia sendiri. Hanya untuk memperkasakan agama Islam. Encik Murtad tak kata jangan bagi duit. Encik Murtad kata kenapa Jakim perlukan duit berbilion-bilion untuk untuk orang kata apa? Untuk dia simpan duit itu. Dia buat apa dengan duit itu? Lagi banyak duit, lagi banyak benda dibuat. Benda yang tak perlu dibuat. Ah, ha, dihukum orang murtad, ditangkap sana, tangkap sini. Penguat Hantar PI investigator. Masuk rumah orang. Benda-benda yang tak perlulah. Bayangkan duit 10 bilion ni. Disalur dekat ATM. ATM dah bujuk rayu dah. Dekat kerajaan Malaysia untuk berikan. Ada ada kerajaan Malaysia endah tak endah? Buat bodoh, bodoh je kan? Ah, ha, ini benda betul. Sebab Encik Murtad pernah jadi anggota kat sana. Duit Malaysia, peruntukan kerajaan Malaysia bagi dekat Malaysia memang sangat sedikit. Ataupun boleh kata memang paras minima pun tak sampai. Mana kita nak menang perang, memang kita tidak akan menang perang. Mana-mana perang pun tak boleh. Ini Encik Murtad nak bagi tahu sebab baru Encik Murtad semak kontrak daripada kedutaan apa dia kedutaan negeri eh, negara Thailand ya. Dia dah tempah jet tempur. Gripen E I rasa quotation saya tak tahu Sebab biasanya kita tak akan tahu Berapa unit dia beli Dia dah simpan standby dah Dia nak beli Banyak juga tau Banyak juga jet-jet tempur dia dah beli Dia dah nak beli kapal-kapal tempur Dekat laut dengan darat Negara Filipina Tengah berunding dengan negara mana ya? Hari tu saya lupa Turki saya rasa Dia pun dah nak sedia dah nak beli Ya yeah. Indonesia seperti biasa member-member rakan-rakan kita dah update, mereka pun dah standby, dah beli. Brunei seperti biasa, mereka pun dah standby. Vietnam dah beli, semua dah beli dah. Negara orang kata apa? SEA ni, Southeast Asia ni, semua dah beli, mereka dah standby. Yang Malaysia ni sibuk sangat nak bantu Palestin, duit-duit itu entah nak pergi mana. Kita tak buat sebarang persiapan ketenteraan, tak tahu tak tahu dah jadi kelas LCS, tu pun tak tahu dah jadi apa dah. Hei, apa yang susah sangat? Ha, jadi, Cik Murtad dengan inilah Cik Murtad komen. Cik Murtad cakap kat sana, adakah, adakah wajah pihak-pihak anggota-anggota kita nak korbankan diri mereka untuk untuk ya, menghadapi peperangan kalau berlaku apa-apa? Dahlah Filipina nak klaim Sabah. Dahlah Sulu dah masuk Sabah. Nak pakai lagi ke jentera berantai lagi? Tak payah kita boleh upgradekan jentera-jentera yang kita ada, kita beli yang baru ke apa, kita boleh beli yang second hand daripada negara lain. Kita boleh bersekutu dengan negara-negara lain untuk kita buat diplomasi, ha, kita bawa masuk ke tenteraan lebih canggih. Tapi tak ada yang kau mahu buat, kau buat tu apa? Kerajaan Malaysia buat apa? Dikecam. Orang yang mahirkan tenteraan tu dia dah mure tak tu dikecam. Kecam-kecam orang ni semua dah pergi negara luar negara, dia memperkasakan ketenteraan negara lain. Encik Mo tak kenal ya Agak ramai juga Member-member uh, Ada ranking balak tinggi uh, Saya rasa mereka pun dah murtad ya. Dah keluar daripada luar negara Mereka pula join venture Dengan ketenteraan negara lain Daripada Malaysia Mereka dah mula You know orang kata apa Dia dah Buat senjata-senjata yang lebih canggih Warga negara Malaysia sebab kita kita kan pentingkan agama Kita kan ada orang kata apa Kita kan ada orang-orang yang tak fikir dekat Dekat parlimen, dekat politik Kementerian apa orang kata Pertahanan dia buat apa kita tak tahu ha, Cakap lah tentang agama kencang je Jadi Encik Mota pun komen lah dekat Facebook Lepas tu ada budak ni lah fake profile macam biasa Dia kata Oh, dari, kau jangan sibuk nak komen tentang ni Ah, orang macam kau kena bunuh dulu. Ah dia penting tu saja. Dia tak fikir expect lain apa yang Encik Mutat tengah fokus kat sini. Encik, Encik Mutat, very detail Encik Mutat letak kesana sana, you know. Kesian anggota-anggota kita menggunakan jentera-jentera agak lama. Jadi patut ahli politik untuk menilai dan juga mengeluarkan bajet yang agak memberangsangkan untuk memperkasakan ATM. ATM ni yang kata tentera Malaysia termasuk semula ya. Dan juga kita kena upgradekan kita punya aset-aset Jadi letak sana Oh kau jangan cakap banyak lah Orang macam kau dah murtad tu bunuh dulu Cuba tengok mentaliti orang Melayu Islam Yang tak pernah baca Quran Yang tak pernah tahu apa yang berlaku apa Dia tak tahu apa tu Islam Dia mengelakkan perkataan saja ya? Kalau ikutkan surah Al-Baqarah pun dah ada ya? 256 ayat 256 Cik Murtad tak silap Allah dah kata kat sana memang tak ada hukuman di bumi hukuman untuk orang-orang yang murtad. Dia boleh murtad saja. Tak ada hukuman yang boleh dijatuhkan atas orang murtad. Dia boleh hidup di muka bumi. Tak kisah di mana-mana. Allah telah berikan kebenaran si murtad, si murtadin untuk hidup di muka bumi ini. Jadi encik murtad tak takut dekat siapa pun. Yang jakin biasanya dia akan refer Dia akan refer hadis Hadis yang memang tak tepat Hadis yang ditulis oleh orang Hadis yang memang tah lah Encik Murtad memang tak akan follow hadis Sebab hadis ni jenis dah bercanggah sangat ha? Encik Murtad memang tak percaya Tapi nak, dif, nak nak orang kata apa Nak huraikan kepada orang Islam kita Kawan-kawan kita Yang jenis Sebab Encik Murtad tahu juga Ada member-member Melayu kita Islam ya Yang baik Ada juga ada jadi ini untuk mereka. Memanglah jangan ikut kata lebay-lebay tak -lebay, perlu tak perlu. Imam tu kalau dicakap benda yang baik, tak touch tentang agama orang lain, tak touch tentang kepercayaan orang lain, tak touch tentang orang murtad, tak touch tentang Palestin ke apa, dia touch tentang apa yang Allah beritahu sahaja, kebaikan saja. Itu okey. No problem. Kalau dia dah touch bab-bab yang semutak kata ni dia tu penunggang agama. Itu saja. Dia tu lebay penunggang agama menggunakan agama sebagai senjata untuk mempertahankan orang kata apa dia punya interest dia sendiri bukan untuk bantu. Jadi Encik Murtad hari ini aa, nak bagi tahu kepada rakan-rakan saudara dan saudari aa, murtad dan murtadin yang hendak murtad ataupun sudah murtad ataupun berhari-harian murtad, berbulan-bulanan murtad ataupun bertahun-tahun murtad, jangan risau. Perbuatan anda Allah dah tahu. Dia yang menentukan. Kalau Allah tu sendiri nak lahirkan kau kan, bawa kau ke bumi, dia sendiri nak cipta kau daripada rahim mak you, dia dah tahu kan agama apa kau nak pergi, macam mana kamu nak pergi. Manusia ni akan buat kesilapan. Okey. Yang jadi Islam tu jadi Islam, jadi Kristian, jadi Kristian, jadi Hindu, Hindu, Buddha-Buddha. Tak kisah agama apa. Tapi nilai moral yang kita ada. Ramai yang kata macam mana Encik murtad boleh hidup tanpa agama? Dia mudah saja. Bila kau dah murtad, benda yang kamu tak buat tu, kamu tak kamu tak buat benda Islam saja. Bermaksud kamu tak solat, kamu tak puasa, kamu tak berhaji. Itu saja tiga perkara ni benda yang kamu tak buat bukan semua orang murtad tu baik. Bukan orang semua orang murtad tu jahat kan. Ada yang setan tu provokasi. Ada juga. Encik Murtad pun mengaku. Kalau dia murtad. No, no, dia mengecam. Encik Murtad pun kadang-kadang ada juga keluarkan statement kan. Kata kau jangan. Tapi Encik Murtad lebih kepada orang. Ada ke Encik Murtad kutuk direct kepada Allah? Tak ada. Encik Murtad tak pernah kutuk Islam itu sendiri. Encik Murtad, Encik Murtad, Encik murtad kutuk. Penunggang-penunggang agama, -penunggang pengikut-pengikut -penunggang agama Islam yang tak betul lah. Itu saja. Jadi, kepada rakan-rakan kita yang luar, yang dah murtad, jangan takut. Benda ni memang normal. Kat Malaysia ni tak normal sebabnya aa, agenda orang kata pun politik. Ini benda betul berlaku masa Encik Murtad buat tuntutan keluar Islam. Bila Encik Murtad bawa Quran pergi ke mahkamah, depan hakim Encik Murtad buka aya ha, buka muka surat tu Encik tak terangkan sebab hak cimutah untuk defend diri saya sebab tak ada hakim nak, ha, tak ada ha, apa lawyer atau pegawam nak wakilkan cimutah Encik cimutah Encik bagi tahu dekat hakim saya cakap yang arif hakim saya berhak untuk murtad walaupun saya lahir Melayu hak saya sebagai murtad tu saya ada sebab ini diri saya sendiri sebab dalam Quran tu dah jamin dah Kebebasan beragama memang Allah sudah berikan. Tetapi hukuman tu bukan di dunia, di akhirat. Hakim tu kata satu benda je. Dia cakap, macam ni lah Tuan Encik Murtad. Kamu boleh bawa Quran, kamu boleh bawa apa saja untuk statement untuk sokong kau. Tapi kau kena faham, ini undang-undang Malaysia. Kita tak ikut undang-undang Al-Quran. Ini ya, ini Hakim Mahkamah Syariah yang beritahu Encik Murtad. Kita tak boleh buat apa sebab benda ni arahan daripada pihak atasan. Bukan daripada orang kata apa Daripada Quran ke apa kita ikut Pihak atasan Kalau kamu dah lahir sebagai orang Melayu Kamu tak boleh keluar daripada agama Islam Sampai mati kamu kena jadi orang Islam Dia official Kalau kamu nak murtad tu ni Ini hakim beritahu ya eh? Dia cakap kalau kamu nak murtad tu Kau murtad secara senyap lah Kau tak payah nak beritahu ke orang sebab murtad senyap tu Cara murtad senyap ni Kamu mudah murtad Tapi kamu still pakai macam Islam lah Kamu still pergi masjid semua Tapi kamu dah murtad kat dalam Kamu tak ada iman Jadi itu suka hati kau Itu itu pasal kau Kita tak boleh masuk jampu Tapi tak payahlah Dah bawa masuk mahkamah Ini yang hakim bagi tahu aku Jadi bila Encik Murtad teruskan uh, Masa berbahas tu Encik Murtad bagi tahu macam mana pula kalau mu'alaf Islam tu sendiri? Sebab mu'alaf pun kamu orang tak nak bagi. Dia tu mungkin daripada keturunan ataupun bangsa lain. Kalau ikutkan perlembangan, kalau Melayu tu jadi Islam lah. Macam mana pula kalau orang kata dia tu memang lahir bukan Islam, dia jadi Islam, dia tak boleh keluar. Dia cakap, oh itu pun pihak atasan tak boleh bagi. Sebab ini statistik. Encik Murtad pun tanya, statistik macam mana ni Arif? Ini, yang ini tak ikut. Piawai ataupun Undang-Undang... Ataupun Undang-Undang Allah... Yang dikeluarkan dari Quran... Dia cakap... Ada, ada, ada... Ini Undang-Undang Islam... Kita ada Undang-Undang Jakim... Jadi... Setiap... Itu ada mata... Ada points... Setiap orang kat Malaysia ni... Ada points... Bermaksud... Kerajaan Malaysia... Ataupun... Yang related lah ya... Lebih kepada majority... Macam Jakim tu... Dia memperkasakan... Agama Islam ni... Supaya orang tak keluar Islam... Dia bukan untuk imam pun... Dia nak... Takut nanti orang tak undi... Bila orang Melayu ramai dah keluar... Dia tak boleh nak kontrol Dia punya orang dia sendiri Takut nanti kerajaan akan ambil alih oleh bangsa lain Ini yang betul Ini straight forward Encik Motan nak beritahu Dia takut nanti bangsa lain pula ambil negara Malaysia Sebenarnya tak ada pun Walaupun kau bagi orang murtad saya tak rasa orang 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 Cina ataupun India jadi orang kata bukan bukan Islam kata orang bukan bangsa Melayu nak ambil Malaysia memang tak adalah. lah. Saya boleh bet you tak adanya bangsa lain nak ambil kerajaan Malaysia lah ketepikan orang Melayu memang tak ada sebab mengikutkan kita punya pelebaran memang kita punya pelabang dah kuat dah faham ah ha, ini mereka nak buat untuk dapatkan points points nak dapatkan undi undi supaya mereka boleh panaskan kerusi mereka kerusi ahli politik dikatakan kan jadi itulah dia dah ber, dia menggunakan agama untuk buat benda-benda ni jadi Encik Murtad nak bagi tahu dekat sini kepada orang yang murtad tu, murtad senyap, murtad underground, murtad bawah radar, murtad yang jenis buat apa? Pertama, jangan takut. Kalau kau dah murtad, kamu punya decision, kamu dah duduk, kau dah semayang, kamu dah tanya Allah. Masa Encik Murtad ya, Encik Murtad sebelum nak murtad itu ni ya, ini experience Encik Murtad sendiri. Masa Encik Murtad, nak murtad itu Encik Murtad duduk dekat sejadah Duduk dekat sejadah Encik Murtad semayang Ingat lagi subuh Lepas habis dua baca doa aku Not semua ya Encik Murtad dah tangan Encik Murtad tu Tanya dekat Allah Cakap Dah dan Encik Murtad ni Encik Murtad dah baca macam-macam Hati saya tak ada di Islam Encik Murtad memang dah bebas Tak, tak boleh tak, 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 tak boleh jadi munafik dah jadi encik murtad bagi tahulah saya kat. Kalau misal kata Allah kau berikan saya ya. <coughs> Nak keluar Islam, itu terpulang kepada Allah. Kamu buatlah. Jodohkanlah saya dengan agama baru kau ataupun tak beragama, kau jodohkanlah saya. Tak sampai 24 jam ya, encik murtad keluar Islam. Lepas keluar, tenang encik murtad. Benda pertama encik murtad buat, encik berhenti solat, saya tak solat. Encik berhenti pergi ke masjid surau Berhenti Tak puasa Semua Tak bersalawat Tak berdoa Semua benda Islam Encik Murtad tak buat Benda yang Encik Murtad buat adalah Mula membaca Encik Murtad mula baca Mula explore Encik Murtad mula bersenam Encik Murtad mula Orang kata apa Google banyak benda Cari ilmu Jadi cara Encik Murtad uh, Orang kata apa Encik Murtad jadi manusia macam mana cara sebab kita kan lahir sebagai Islam. Kita tak tahu macam mana hidup tanpa Islam kan. Sebab Islam ni dia dah bercanggah dengan budaya kita. Jadi setiap benda tu dia dah kait mengait. Lepas tu bila kita dah murtad, kita jadi tersesat. Ni dia kita sesat ni. Sebenarnya tak ada pun, tak ada konsep tersesat, tak ada. Sebagai manusia, sebagai orang Melayu ataupun sebagai orang Islam, tak kisah kau bangsa apa. Bila kamu dah murtad, keluar daripada agama Islam, yang pertama kamu buat adalah kau jangan kutuk agama Islam tu. Biarkan sahaja Fokus lebih kepada membaca Kalau kamu tak suka membaca Tengok video yang Janganlah tengok video bukan-bukan Tengok video yang boleh naikkan semangat kamu Seperti morals uh, Macam mana kau boleh hidup tanpa agama Macam mana kamu boleh You know, naikkan kamu punya pengetahuan Jadi kamu fokus more on that Kamu fokus more on Benda-benda sehat kau Orang Islam ni biasa orang-orang yang fanatik Islam ni Bukan orang Islam yang Fanatik Islam dia kata Oh kalau murtad kamu akan berpati-pati Mengadakan apa seks rambang Tak adanya Minum arak kamu boleh bebas Sebab Islam ni yang jaga Tak ada Ini ya betul lah eh, Encik Murtad ni Encik Murtad tak minum Tak tak minum beer Tak minum alkohol Encik Murtad tak rokok Encik Murtad tak tidur dengan semua perempuan Tak ada Ha, Encik Murtad ni pun ada... Orang kata apa... Batas-batas Encik Murtad nak hidup... Ada... Encik Murtad pun ada family... Ada isteri... Ada anak... Ada... Macam mana kita raisekan anak, -anak dia... Kita bagi moral... Macam anak Encik Murtad... Encik Murtad dua anak... Jadi yang pertama tu dia lah, biasa kan dia tanya dekat sini macam ni encik motak tak pakai agama encik motak bagi tahu if if you do something kalau kamu buat sesuatu benda tu encik motak biasa bagi tahu kamu kena fikir untuk orang lain you have to think for the people tindakan kamu akan impactkan orang lain tak kita kena ajar anak kita daripada value yang dia ada faham Ha, kita kena tunjuk value. Value tu bukan daripada unsur agama saja. Moral macam mana dia kena hadap. Misal kata kat Malaysia, kalau ada anak-anak murtad tu, kita bukan pakai agama saja. Jangan pakai agama. Nanti anak tu dia akan depend on agama. Dia tak boleh hidup. Negara dah maju. Ajar dia moral. Ah ha, macam mana nak hormat orang tua, adab makanan. Ada makan ni bukan nak adab agama. Tak adanya. Dan jangan takut-takutkan sekali. Jangan cakap dengan anak. Kalau kamu buat silap, Allah akan hukum. Jangan cakap benda tu. Benda tu salah. Tak ada benda sebegitu. Dekat Quran tak pernah nyatakan macam tu Cakap dekat anak Kalau kamu buat kesalahan Kamu kena duduk fikir Apa yang kamu buat tu betul ke salah Bagi dia option Kamu bagi dia pilihan Anak itu Benda yang kamu buat tu betul ke tak betul Ada yang certain parents Modern parents tu dia buat time out Okay time out tu okay lah Tapi time out tu kadang-kadang tak berlaku untuk Anak-anak Asia Macam anak kita Anak Mak Saleh boleh lah dia dengar Anak-anak kita darah panas semua Haa So susah Jadi kita kena bagi dia option Kau cakap lah Benda kau tu betul, betul ke tipu Jangan pakai unsur agama Jangan sekali kala Untuk orang murtad ni Pakai alasan agama Nak Nak besarkan anak-anak Jangan Benda tu adalah benda yang salah Jadi Encik Murtad Boleh sarankan sini Kalau boleh Silalah Rajin-rajin lah ya Baca Cara nak raise anak Tanpa menggunakan agama beritahu mereka tentang pendidikan, ajar mereka bahasa Inggeris, improvekan, ajar matematik, ajar sains, agar seni. Saya Encik Murtad pun kadang-kadang sedih juga. Ada yang macam ni kan bagi cube apa tu, cube kabah tu kat anak dia suruh selawat. Selawat tu one point. Jangan obses. Nak ajar agama tu one point. Jangan obses. Baca orang kata apa, mengaji pun one side Jangan obsess Semuanya ada balance Dalam life manusia ni Kena ada balance Balance itu sangat perlu Jadi Encik Murtad kata Dekat anak Encik Murtad Biasanya kalau dia buat salah silap Saya akan cakap dengan anak saya lah Memang biasalah Kau nak melenting ke apa Kamu akan buat Tapi Encik Murtad akan bagi tahu dia option Tak pernah pakai agama tak ada Tak pernah Encik Murtad nak pakai unsur agama nak bagi. Saya akan bagi cakap Keadaan semasa saja Lepas tu Encik Murtad biasanya tak akan bagi tahu tentang orang tak apa hantu kewujudan hantu kewujudan jin semua tak ada tak ada. Encik Murtad kalau anak saya ada juga bagi tahu ada monster kat sana kat tinggal Encik Murtad bagi tahu kita yang monster. Sebab kita sebab manusia haiwan terancam. Tumbuhan-tumbuhan terancam. Planet sendiri dah terancam kita yang kita yang hantu sebenarnya. Tak kisahlah kita percaya jin tak jin Itu lain cerita. Raise your kid Look your kid as kids Kanak-kanak tu kita tengok macam kanak-kanak Kita bila anak tu dah besar Kita tengok macam ada kanak-kanak Jangan jadikan dia sebagai seorang ekstremis Sejak kecil ha, Kita ni sebagai orang kata apa Ibu bapa tu ajar benda yang betul Orang murtad ada adab Orang dah murtad tu ada undang-undang dia sendiri Cara hidup Moral compass Everything dia ada kau jangan main lanteng kan Orang cakap Oh kau dah murtad Kau buat seks bebas Kau tidur dengan perempuan lain Kau nak buat tu Buat ni tak ada Benda-benda ni tak betul Jadi Cik Murtad nak tahu dekat Ahli-ahli Murtad-murtadin Yang akan murtad Yang bakal masuk Islam balik ke Keluar Islam balik Masuk agama lain Tak kisah Benda ni kau yang decide Daripada luaran Itu lain Daripada dalaman itu lain Cemotat kata kalau boleh tu rajin-rajin baca. Ilmu. Ilmu tu sangat penting. Kalau kamu rasa tak pandai baca, belajar dari basic. Tak apa. Walaupun umur dah meningkat, belajar dari basic. Belajar dari ABCD. Boleh. Memang boleh. Sebagai kita manusia tu boleh. Macam-macam kita dah buat. Ini nak, nak, tak nak saja. Jadi sekian tu saja hari ini. Jadikan podcast ni sebagai pedoman. Jadikan podcast ini sebagai Encik Murtad tak brainwash ya. This is not a brainwash session. Yang ini adalah benda yang Encik Murtad bagi tahu It's a motivational untuk Murtad dan Murtadin. Okey. Tak kisah kau tu siapa, motivational. Encik Murtad pun haraplah Encik Murtad boleh buat uh, podcast lebih macam ni supaya kita boleh hidup. Macam Encik Murtad ni, kita hidup sebab Encik Murtad pun dah tengok banyak dalam hidup ni. Saya nak bagi experience ni, Encik Murtad supaya dia contoh kepada yang lain. Kalau kamu dah murtad, tak kisahlah kau tu wanita macam mana. Yang Islam ke tak Islam, kamu tu boleh hidup tanpa agama. Tak ada masalah. Mungkin secara official kat Malaysia kau tak boleh buat. Itu betul. Kau tak boleh tukar agama secara official. Kalau kau nak kahwin yang bukan Islam pun memang kamu tak boleh buat. Itu kamu cari nahas sendiri. Tetapi kalau kamu nak jadi secara murtad, secara dalaman, secara senyap tu sangat mudah. Kalau kamu nak kahwin tu, kamu tak boleh kahwin kat Malaysia. Sebab kat Malaysia kalau kamu dah kahwin, ha, sangat susah untuk anak kau. Yang itu bab lain. tu nanti Encik Muta akan bagi tahu. Bila kau dah murtad Macam mana kau nak kahwin dengan Misal kata kamu lahir Islam Kamu tu wanita Islam Tapi kamu bercinta dengan seseorang Mungkin Kristian um, Cara kamu nak kahwin macam mana Kamu memang tak boleh buat kat Malaysia Secara officialnya Kamu kena buat kat luar negara Misal kata Kamu boleh kahwin dekat luar negara Kamu boleh kahwin dekat Singapura Boleh kahwin dekat Thailand Kat Indonesia Tetapi masalahnya Bila kamu balik perkahwinan itu akan dibatalkan, JPN tidak akan luluskan perkahwinan itu. Bermaksud, kamu tu tetap Islam, dia tu tetap bukan Islam. Adalah haram di sisi jakim untuk kau tinggal serumah. Tak boleh. Jadi, aspek-aspek ni kamu kena fikir secara teliti apa kau nak buat. Ramai yang kata kamu keluar Islam lah. Memang tak boleh. Si non-Muslim pun kena faham. Kalau dia dah Islam, kalau background dia jenis bukan Islam tu tak apa Dia boleh keluar Tapi kalau dia dah lain Melayu Islam tu Kamu tak boleh buat apa Laki ke perempuan tu Kamu tak boleh suruh dia keluar Islam Memang tak boleh tak jadi Buang masa Jadi Encik Motad akan keluarkan lagi satu podcast Explain cara kamu nak kahwin dan hidup Bukan di Malaysia ya saya bagi tahu kat Malaysia kamu tak boleh hidup kamu tak boleh dana. Boleh ada aja orang buat tapi tak legal. Perempuan tu akan jadi ibu tunggal Kamu pula akan jadi orang kata apa Pihak ketiga Hak kamu, kamu tak boleh pas dekat anak kau, isteri kau. Isteri kamu pula sangkut, anak kamu pula sangkut. Pergi hospital ditanya nama bapa, Pergi sekolah ditanya nama bapa. Kamu pula non-muslim. Benda-benda ni semua benda-benda yang akan menyebabkan psikologi anak kau terancam. Anak murtad akan terancam. Ini Encik Murtad nak letak dot untuk podcast yang akan datang, Encik Mutat akan bagi tahu secara detail macam mana kamu nak kahwin dekat luar negara, kau menetap dekat luar negara, kamu bawa lah husband, uh, husband kau yang yang Islam tu, kamu bawa lah husband kau yang yang bukan Islam tu, kau menetap dekat OSIS. Menetap dekat OSIS tu ada beberapa cara, belajar, bekerja, kahwin, suaka. Empat benda ni yang ada untuk kau menetap di luar negara belajar, kerja, kahwin, suaka. Partner kalau dua rakyat Malaysia, Islam bukan Islam, benda yang kami boleh buat adalah tiga perkara. Belajar, kerja, suaka. Umur kau dah lebih 30, belajar dengan kerja susah. Belajar memang tak boleh. Kerja tu, hmm, I boleh cakap 20% je berjaya. Yang paling terang kan kat, kat sini yang boleh buat suaka. Umur lebih 30 tahun. Umur bawah 30 tahun 25 tahun Belajar Kerja Kahwin Kahwin tu Kahwin dengan Mak Saleh Kahwin dengan rakyat orang sana Tak kisah dia Mak Saleh ke apa Kahwin menetap kat sana Bermaksud partner kau bukan Islam Ya Yang nak kahwin Misal kata kau tu rakyat Malaysia Kau nak kahwin di Kamu nak kahwin Tapi Dekat Malaysia kan tak boleh buat Walaupun kamu boleh buat Mungkin JPN Macam-macam lah orang kata kan Bagi duit Nak tukar tu Benda tu tak pasti tau Dia mungkin tukar dekat my card je Dekat sistem dia tak tukar tu Kau nyaya Anak kamu lahir kau nyaya Benda ni kita nak tolak Tapi kalau boleh kau migrate Kau pergi ke luar negara Settle Kau bawa anak aa, Kamu bawa suami kau Kau bawa isteri kau Kau settle ke luar negara Minta suaka Kau bagi tahu apa yang telah jadi Apakah impact yang akan jadi Kemungkinan kat sana Ada lawyer yang boleh bantu kau Ataupun ada NGO-NGO yang boleh bantu kau lah. Biasanya kerajaan sendiri tu yang akan bantu. Encik Murtad pun boleh bantu untuk berikan keterangan macam mana. Kalau kamu nak support daripada Encik Murtad, daripada Gerakan Malaysia pun boleh. Kita boleh bantu. Sebab tu kita kat sini. Jadi, kita bukan bantu daripada expect bawa kau keluar dari Malaysia. Bukan macam tu. Gerakan Murtad boleh jadi sebagai voice for you. Bermaksud kalau kamu nak tahu Cara-cara uh, nak keluar Islam macam mana Cara-cara kamu nak menetap dekat luar Cara nak minta suaka Soalan macam mana dia akan tanya Apa yang kamu patut buat Apa yang kamu patut sedia Itu Encik Mo tak boleh bagi tahu. Kalau nak minta kita wakil tu Memang untuk sekarang ni kita tak boleh buat apalah Sebab orang kata apa Kita pun ada juga cabaran-cabaran tertentu jadi kita advice kepada kita nasihat kepada yang mutak dan Murtadin kalau kau nak kahwin mutak keluar Islam dengan non-Islam kat Malaysia memang tak legal kau tak boleh hidup. Boleh hidup underground. Ah ha, itu susah, kesian dekat anak-anak. Kita ingatlah untuk anak-anak tu. Ah ha, ingat nanti duit EPF tu bayar tomal pula makan. Ahli-ahli keluarga kita pun bukan boleh diam, dia ambil harta kita, nanti anak kau nak makan apa? Anak kamu papa dana kan. Jadi video ni kita I mean sorry, podcast ni kita akan lebih terangkan tentang ni nanti Uh, untuk itu saja, jaga diri, minum air, makan makanan sehat, uh, senam. Sebab uh, orang kata apa, makan makanan sehat lah. Jaga diri, itu saja daripada Encik Mutar ini. Sekian.